Dalam kejohanan bowling Piala Canon 2011, pasukan pilihan Malaysia turun menentang pasukan pilihan antarabangsa dan dalam perlawanan pertama, pemain negara Muhammad Syafiq Rizwan menentang pemain dari China iaitu Wang Ziyong, tetapi malangnya Syafiq Rizwan telah tumpas. Dalam perlawanan kedua, wakil negara Sin Lee Jin turun menentang pemain dari Filipina iaitu Lara Posadas, dan satu kelebihan mata telah membawa mata pertama kepada Sin Lee Jin dan juga kepada pasukan negara. Pemain ketiga yang mewakili negara iaitu Chong Jun Fu turun menentang pemain dari Kuwait iaitu Khalid Aldubian. Walaupun tentangan hebat diberikan, tetapi akhirnya Khalid Aldubian, pemain dari negara Kuwait, lebih unggul untuk mendapat mata kedua bagi pasukan pilihan antarabangsa. Manakala juara terbuka Malaysia kategori wanita Zandra Azila yang turun dengan harapan untuk menyamakan kedudukan menentang pemain dari Amerika Syarikat Kelly Kulik. Tetapi sayangnya Zandra Azila kecundang kepada pemain yang lebih berpengalaman iaitu Kelly Kulik. Jadi dengan itu pasukan Amerika Syarikat telah mendahului 3-1 dan dengan itu mengesahkan kemenangan mereka dalam Piala Canon ini. Dan perlawanan terakhir menurunkan Muhammad Nor Aiman, wakil Malaysia, dan juga Yanapon Lapaparat dari Thailand. Dan kemenangan kepada Muhammad Nor Aiman menjadikan keputusan keseluruhan pilihan antarabangsa menang ke atas pasukan pilihan Malaysia 3-2.